orang. Untuk mendapat keberkatan bersama, marilah kita baca dulu ayatnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin. Zurriyatan ba'duha min ba'd Wallahu sami'un alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Demikianlah ayat 33 hingga 37 dari surat Ali Imran. Terjemahan ayat. Sesungguhnya Allah telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim dan keluarga Imran. Ada kekurangan. Ayat kan ada ala Ibrahim. Itu kata yang maksud tu. Ya.
Betul. Baru perasan. Betul tak? Setelah Nuhan ala Ibrahim dulu, baru wa ala Imran. Tolong tambah. Sesungguhnya Allah telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim dan keluarga Imran melebihi segala umat di masa mereka masing-masing sebagai satu keturunan yang sebahagiannya keturunan dari yang lain. Dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ingatlah ketika isteri Imran berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku menazarkan kepada Engkau anak yang dalam kandunganku menjadi hamba yang saleh dan berkhidmat di Baitul Maqdis. Karena itu terimalah nazar itu daripadaku. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui." Maka tatkala isteri Maryam melahirkan anaknya, dia pun Maka tatkala isteri Imran melahirkan anaknya, dia pun berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku melahirkan seorang anak perempuan, dan Allah lebih mengetahui apa yang dilahirkannya itu. Dan anak laki-laki tidaklah seperti anak perempuan. Sesungguhnya aku telah menamai dia Maryam, dan aku memohon perlindungan untuknya serta anak-anak keturunannya kepada pemeliharaan Engkau dari syaitan yang terkutuk." Maka Tuhannya menerimanya sebagai nazar dengan penerimaan yang baik dan mendidiknya dengan pendidikan yang baik, dan menjadikan Zakaria pemeliharanya. Setiap Zakaria masuk untuk menemui Maryam di mihrab, ia dapati makanan di sisinya. Zakaria berkata, "Hai Maryam, dari mana kamu memperolehi makanan ini?" Maryam menjawab, "Makanan ini dari sisi Allah. Sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendakinya tanpa hisab." Melalui terjemahan tadi, sikit sebanyak kita dah dapat gambaran. Cuma barangkali semua kita setuju, gambaran kita belum lengkap lagi secara detail. Itu sebabnya kita perlu kepada tafsiran. Berikut tafsiran ayat. Kalau pada ayat-ayat sebelumnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa kecintaan Allah dan keampunan daripadanya untuk umat manusia sangat bergantung sampai di mana ketundukan dan ketaatan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ungkapan ini ada makna. Kecintaan Allah kita baru dapati, dan keampunan daripada Allah baru kita layak terima. Sangat tergantung sampai di mana ketaatan kita dan kepatuhan kita kepada Rasulullah. Bukan selawat kita semata. Selawat perdana ke namanya, yang memuji-muji, yang ada unsur-unsur yang boleh dipertikaikan. Tolonglah kami ya Rasulullah. Kalau hanya itu, tapi sunnah Nabi tidak dilaksanakan dalam hidup, jangan harap. Boleh faham maksud Ustaz? Poin itu tu, kasih sayang Allah, ampunan dari Allah, baru kita umat Muhammad perolehi sampai di mana kita mau ikut sunnah Rasul. Sampai di mana ketaatan kita kepada sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya terletak pada pujian-pujian di mulut sahaja.
Apalagi kadang-kadang pujian itu dah melampau. Yang Nabi kalau masih hidup, mesti Nabi marah. Betul tak? Nabi pernah masuk ke dalam ruangan, sahabat sedang menunggu. Begitu nampak Nabi masuk, semua berdiri. Apa kata Nabi? Sit down please. Ijlisu, duduk kamu. Aku tak mau diperlakukan seperti Kaisar, Caesar, Rom dan Parsi dan Kisra Parsi. Lihat tu. Padahal sahabat cuba nak menyanjung. Nabi tak suka. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sangat tergantung sampai di mana ketundukan dan ketaatan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pada ayat-ayat berikutnya Allah Subhanahu wa taala menerangkan pula perihal orang yang dicintai dan dipilihnya serta dijadikannya rasul untuk menjelaskan kepada umatnya bagaimana cara mencintai Allah, yaitu dengan beriman kepadanya serta taat dan mengamalkan perbuatan yang diredainya. Setuju tak kalau Ustaz katakan perbuatan dan amalan kita barulah Allah reda bila bersesuaian dengan syariat Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ingin mendapat redanya, mesti bersesuaian dengan kehendak Rasulnya. Ustaz selalu buat contoh. Rakyat Nigeria kalau ingin masuk dengan aman ke Malaysia, dia perlu pergi dulu ke kedutaan Malaysia yang ada di Lagos. Tanya, apa ya syarat-syarat untuk masuk Malaysia supaya aman? Oh, kamu mesti ada visa, kamu mesti ada duit, untuk tinggal di sana mesti ada tiket, tidak boleh bawa dada, tidak boleh. Betul tak? Bila dipatuhi suruhan dan larangan yang Malaysia mau melalui ambassadornya di sana, selamat masuk. Tapi bila kita coba, betul tak kalau Ustaz katakan Nabi Muhammad adalah duta Allah resmi, kita kena tanya beliau, ikut cara beliau, ikut panduan beliau, baru layak mendapat reda Allah. Hadirin dan hadirat, kita teruskan dengan tafsiran. Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un alim. Nah, sekali lagi tolong, sebab ini copy paste saja, jadi tertinggal di sana, tertinggal juga di sini. Sesungguhnya Allah telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim dan keluarga Imran melebihi segala umat pada masa mereka masing-masing sebagai satu keturunan yang sebahagian keturunan daripada yang lain, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Tafsiran ayat. Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam ayat ini bahwa Dia telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim serta keluarga Imran yang menjadikan mereka manusia pilihan pada masa masing-masing, dan menjadikan mereka manusia pilihan pada masa masing-masing serta diberikan pada mereka martabat kenabian atau nubuah atau kerasulan, risalah. Yang dimaksudkannya dengan ba'duha min ba'd dalam ayat di atas, sebahagiannya daripada sebahagian yang lain, ialah kedua-dua keluarga tersebut, yakni keluarga Ibrahim dan keluarga Imran, adalah satu keturunan yang bercabang-cabang menjadi beberapa keturunan. Semua kita tahu bahawa kita berasal daripada Nabi Adam. Itu sebabnya Adam dipanggil Abul Bashar Al-Awwal,
bapa manusia pertama siapa? Adam. Kemudian ada zaman di mana permukaan bumi dilanda banjir. Semua mati kecuali yang ada dalam bahtera Nabi Nuh. Itu sebabnya Nabi Nuh dipanggil Abul Bashar As-Sani, bapa manusia yang kedua. Namun demikian, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di sini bahawa keturunan-keturunan yang ada pada hari ini lebih berpunca kepada keturunan keluarga Ibrahim dan keluarga Imran. Bercanggah tak? Tidak sebenarnya. Tidak. Sebagaimana para ulama juga menamakan bahawa Ibrahim pula Abul Anbiya wal Mursalin, bapa semua nabi dan rasul. Padahal sebelum Ibrahim ada nabi tak? Ada. Ada rasul tak? Ada. Nabi Adam, nabi. Setelah Adam, Nuh, rasul, nabi dan rasul. Ibrahim kemudian. Tapi Ibrahim, karena majoriti nabi dan rasul adalah dari zuriat Ibrahim, maka Ibrahim mendapat gelaran, tolong ikuti, Abul Anbiya wal Mursalin. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula dipanggil Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu semua nabi dan semua rasul. Karena apa? Keistimewaannya. Okey. Kita teruskan. Kalau Ustaz boleh jelaskan sedikit mengapa Ibrahim dipanggil bapa semua nabi dan rasul. Rasul 315 orang. Rasul 315 semuanya. Nabi pula 124,000. Yang wajib kita ketahui Rasul 25. Karena 25 namanya tertera dalam Al-Quran. Nah, kata Imam Ibn Katsir, dari 315, 10 saja yang bukan Bani Israel. Termasuk Nabi Muhammad, yang 10 itu. Kalau tidak mereka Bani Israel, mereka Arab. Dan Arab pula adalah zuriat Ismail. Bani Israel pula zuriat Ishaq. Betul tak Ismail dan Ishaq kedua-duanya anak Ibrahim? Nah, di situ datangnya Ibrahim dipanggil bapa semua nabi dan rasul. Boleh faham? Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Keturunan Ibrahim ialah Ismail dan Ishaq. Sedangkan Ibrahim sendiri adalah keturunan Nabi Nuh. Dan Nabi Nuh pula berasal dari Nabi Adam alaihissalam. Keturunan Imran pula ialah Musa. Keturunan Imran pula ialah Isa, Musa, Harun, Isa, dan ibunya Maryam adalah cucu-cucu dari Nabi Ibrahim, Nuh dan Adam. Betul tak mereka itu berkaitan? Hadirin dan hadirat, jangankan mereka yang kita sebut ini, kita pun dari situ juga. Betul tak? Kita dari situ ke dari monyet? Nah, kalau dari monyet maknanya dia mazhab Darwin. Mazhab evolusi. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, ayat ini memperkuat kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ahli kitab membatasi hak kenabian hanya pada Bani Israel. Dan musyrikin pula mengingkari baginda karena baginda manusia biasa. Allah Subhanahu wa taala menolak dakwaan mereka dengan mengatakan, sesungguhnya Allah memilih Adam sebagai bapa manusia pertama dan memilih Nuh sebagai bapa manusia kedua. Kemudian Allah memilih pula keluarga Ibrahim dari kalangan zuriat Adam dan Nuh. Dan selanjutnya memilih keluarga Imran daripada keluarga Ibrahim. Daripada Adam dan Nuh,
dipilih keluarga Ibrahim. Betul tak? Dari keluarga Ibrahim pula yang dipilih adalah keluarga Imran. Imran ini Bani Israel. Imran ini adalah Bani Israel. Keluarga Imran adalah daripada salah silah keturunan Bani Israel, iaitu cucu Ibrahim melalui anaknya Ishaq bin Ibrahim. Cucu Ibrahim melalui anaknya Ishaq bin Ibrahim. Maknanya Imran ini adalah salah satu daripada keturunan Ishaq. Dan kalaulah hak memilih hanya terletak pada kuasa Allah, maka bukanlah suatu yang mustahil kalau Allah juga berkuasa memilih nabinya daripada kalangan bangsa Arab, iaitu salah silah keturunan Ismail bin Ibrahim alaihi salam. Betul tak? Bani Israel menolak Nabi Muhammad kerana Nabi Muhammad bukan dari kalangan Bani Israel. Itu ahli kitab. Musyrikin pula menolak Nabi Muhammad kerana Nabi Muhammad miskin. Kedua-dua alasan tersebut tak boleh diterima. Apa sebab? Sebab seolah-olah mempertikaikan pilihan Allah. Sebab menolak Rasulullah Nabi Muhammad sebagai Rasul seolah-olah mempertikaikan otoriti Allah. Betul tak dengan kata lain? Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu sangat bagus bila kita ingat kata-kata Imam Az-Zahabi. Imam Az-Zahabi. Tolong ikuti. Minallahir risalah wa 'alar rasulil balaghu wa 'alaina taslimu. Minallahir risalah, daripada Allah penetapan siapa yang jadi rasul. Wa 'alar rasulil balaghu, tugas rasul menyampaikan saja, balag, tabligh. Wa 'alaina taslimu, tugas kita pula terima saja, taslim. Betul tak dengan demikian kita akan selamat? Pertama, yang punya hak menentukan siapa yang akan jadi rasul, itu hak siapa sepenuhnya? Hak Allah. Bila Allah telah tetapkan, tak kira apa bangsa, apa suku, yang ditetapkan dan dipilih Allah, ada tugas tak untuk menyampaikan pesan Allah pada umat? Nah, kita selaku umat boleh bangkang tak? Tak. Terima saja, sami'na wa ta'na. Bila kita ikut pandangan atau kaedah yang dibuat oleh Imam Az-Zahabi, selamat kita. Selamat kita. Tolong ulang sekali lagi. Minallahir risalah wa 'alar rasulil balaghu wa 'alaina taslimu. Hadirin dan hadirat, Allah perlu tak berunding dan minta pandangan manusia untuk menentukan siapa rasul? Siapa kamu, hei Bani Israel, yang mempertikaikan kuasa Allah? Itu sebabnya kita orang Melayu tak pernah mempertikaikan karena Rasulullah bukan orang Melayu. Betul tak? Tak perlu kita ada rasul lain selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Ingatlah
ketika istri Imran berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku menazarkan kepada Engkau anak dalam kandunganku menjadi hamba yang saleh dan berkhidmat di Baitul Maqdis. Karena itu terimalah nazar itu daripadaku. Sesungguhnya Engkaulah yang maha mendengar lagi maha mengetahui." Kalau pada ayat terdahulu dijelaskan jalinan hubungan antara dua keluarga besar, yaitu keluarga Ibrahim dan keluarga Imran, maka pada ayat ini pula Allah Subhanahu wa taala menerangkan kisah tentang salah seorang keturunan mereka yang terkemuka, yaitu istri Imran yang sedang hamil. Nama istri Imran adalah Hanna bin Faqud. Siapa namanya? Hanna bin Faqud, binti Faqud. Pada riwayat yang lain pula namanya disebut Hanna binti Makuda. Makuda. Imran seorang hamba Allah yang saleh dan disegani masyarakatnya karena kesalehannya. Hanna wanita yang mandul dan tidak mempunyai anak pada asalnya. Pada suatu hari dia melihat burung di halaman rumahnya sedang memberikan makan kepada anak-anaknya. Ketika itu dia teringin sangat memiliki seorang anak yang saleh. Lalu dia pun berdoa kepada Allah. Doanya dikabulkan Allah. Dia jealous. Lihat burung. Betul tak burung memberi makan kadang-kadang dengan mulutnya? Ya Allah, mesranya burung tersebut dengan anaknya. Aku pula tak ada anak. Lihat tu, karena itu saja dia mohon, langsung Allah kabul. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, pengkabulan doa bukan terletak pada panjang berjela-jela doa itu. Dia sangat tergantung pada keikhlasan hati. Ustaz buat contoh. Pada suatu hari Rasulullah didatangi oleh Abu Hurairah sambil menangis. Mengapa menangis ya Abu Hurairah? Mengapa menangis? Ya Rasulullah, ibuku menghina Tuhan. Ya Abu Hurairah ibunya kafir. Kalau orang lain menghina Tuhan, saya masih dapat tahan lagi walaupun marah. Tapi bila ibu sendiri menghina Tuhan, oh saya sangat sedih ya Rasulullah. Nabi tenangkan Abu Hurairah sambil berkata, sabar ya Abu Hurairah. Nabi hanya sebut, Allahumma hdi umma Abi Hurairah. Oh Tuhan, berilah hidayah kepada ibunya Abu Hurairah. Balik kamu ya Abu Hurairah. Abu Hurairah pun patuh balik. Begitu ketuk pintu, maknya dari dalam suruh tunggu ya Abu Hurairah. Sebagai anak, walaupun ibunya kafir, beliau patuh. Kedengaran oleh Abu Hurairah dari luar, bunyi air. Tak tahulah mak sedang apa. Tak lama kemudian pintu dibuka, mak memakai pakaian menutup aurat sambil mengangkat tangan, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Betul tak? Yang mustahak doa hendaklah dari hati yang bukan panjang pun. Walaupun dalam bahasa kita, ya Allah, berilah petunjuk si Anu. Yang penting ikhlas. Sementara masyarakat kita kadang-kadang yang diutamakan panjangnya. Pendek sangatlah Ustaz. Pendek sangatlah doa yang Ustaz ajar. Bukan itu sebenarnya. Okeylah kalau panjang pula, ikhlas pula lagi baguslah. Tapi bukan terletak pengkabulan itu pada panjang pendeknya.
Oleh sebab itu, bila kita ada masalah dengan ibu bapa, ada masalah dengan ibu bapa mertua, ada masalah dengan anak cucu, jangan fras. Kita ada dia. Betul tak di antara panggilan Allah, ya muqallibal qulub? Apa makna ya muqallibal qulub? Wahai yang memutarbalikkan hati manusia, tetapkanlah si fulan dalam agamamu dan ketaatan kepadamu. Sebut nama, tak mengapa. Terutama dalam sujud. InsyaAllah, walaupun take time, tapi Allah janji, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, aku pasti kabulkan. Bila pengkabulan, itu bukan urusan kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Siapa nama tadi? Isteri Imran, Hannah. Sama ada binti itu ada perbezaan, itu tak ada masalah bagi kita. Sedikit panduan dalam ilmu tafsir. Apabila ada kisah dalam Al-Quran, yakini saja ia adalah benar. Maksud Ustaz, tak perlu kita cari-cari. Kita yakin tak Allah pernah larang Adam dan Hawa mendekati pohon? La taqrabu hadhihi syajarah. Maknanya pokok tertentu. Sebab ada alif lam. The tree. Betul tak? The tree itu definitif. Apa pokok itu? Tamar ke, rumman ke, delima ke, anggur ke? Tak ada, jangan bahas. Pokoknya ada pokok. Pokok itu pokok tertentu. Betul tak? Apa nama pokok tak mustahak. Kita yakin tak adanya Ashabul Kahfi? 7 orang yang Allah tidurkan 300 tahun lebih. Tak perlu tahu nama satu-satu. Salah ke? Ustaz sebut 3,000 ke? 300 tahun lebih kan? 309 tahun. 7 orang. 7. Yang betul tu 7. 8 dengan anjing. Sebab ketika Allah menyebut, mereka dikatakan, ada yang mengatakan mereka adalah 5, 6 dengan anjing. Ada yang mengatakan mereka itu 5, 6 dengan anjing. Ada mengatakan mereka itu 6, 7 dengan anjing. Allah Subhanahu wa ta'ala sebut rajman bil ghaib. Apa makna rajman? Rajam, lempar. Bil ghaib, dalam keadaan ghaib. Faham maknanya? Belum? Ustaz tanya bapa-bapa lah, mungkin ini yang selalu bapa-bapa buat masa kecil dulu. Bila nak mencuri mangga, rejam malam-malam, siang nampak memang banyak buahnya, kita rejam bukan nampak pun mangganya. Bahasa Arab itu namanya rajman bil ghaib, iaitu rambang. Bahasa kita rambang, baling rambang saja. Kena jatuhlah, bila tak kena ulang lagi. Ustaz macam ada pengalaman saja. Kecil-kecil dulu nakal, ya. Itu dalam bahasa Arab rajman bil ghaib. Setelah Allah kata, mereka berkata Ashabul Kahfi 5 jumlahnya 6 dengan anjing. Ada pula yang mengatakan 6, 7 dengan anjing. Rajman bil ghaib itu rambang, memberi makna itu tak confirm. Kemudian setelah itu Allah sebut mereka 7, 8 dengan anjing tanpa rajman bil ghaib, itu confirm. Allahu Akbar. Quran penuh dengan rahasia tersebut.
Okey, berbalik kepada Ashabul Kahfi. Kita yakin tak memang adanya anjing yang duduk di depan gua? Betul tak kita yakin? Malah ustaz punya pandangan, bila kita ambil tahu nama satu demi satu dengan nama anjing sekali, berbahaya. Sebab ada amalan dalam masyarakat, bila kamu dalam keadaan susah, panggil nama Ashabul Kahfi dengan anjingnya sekali, niscaya kamu selamat. Bukankah itu syirik? Jadi bagus tak tahu. Betul tak? Ustaz pernah pergi suatu kawasan perniagaan. Pintu masuk saja, ini orang Melayu punya nama Ashabul Kahfi, satu. Barangkali dia dapat anjuran daripada gurunya, kalau mau perniagaanmu laris, letak itu di muka pintu. Ada unsur syirik tak? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Andai kata kita tak diberitahu pun nama isteri Imran itu Hannah, pun tak mengapa. Yang penting Isa ada ibu. Apa nama ibunya? Maryam. Maksudnya ibu Maryam itu namanya Hannah. Kan begitu? Ibu Maryam itu Hannah. Suaminya Imran wafat ketika Hannah sedang mengandung. Jadi Nabi Isa sama tak lebih kurang dengan nasibnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma bezanya Nabi Muhammad maksud Ustaz, Maryam ini ada tak samanya dengan Nabi Muhammad, iaitu sama-sama ayahnya meninggal ketika dalam kandungan. Yes. Suaminya Imran wafat ketika Hannah sedang mengandung. Dia bernazar bahawa anak dalam kandungannya itu untuk menjadi abdi yang akan berkhidmat sepenuh masa beribadat di dalam Baitul Maqdis. Di dalam beberapa ayat di atas disebut 2 kali nama Imran. Yang pertama ayat 33, Imran ayah Nabi Musa. Dan yang kedua ayat 35, Imran ayah Maryam. Jarak antara kedua-dua Imran tersebut adalah 1800 tahun. Begitu menurut Profesor Wahbah Az-Zuhaili di dalam tafsirnya, Tafsir Al-Munir. Tafsir Al-Munir, ada berapa Imran dalam Quran? 2. Pertama, Imran merujuk bapaknya Musa. Yang kedua, Imran bapaknya Maryam. Boleh tak dengan kata lain, Imran pertama bapaknya Musa, Imran kedua datuknya Isa? Boleh tak? Yes. Jarak antara 2 Imran ini adalah 1800 tahun. Hadirin dan hadirat, di antara Musa dengan Isa 1800 tahun, ada rasul lain tak yang Allah utus? Ada atau tidak? Ada. Bukan direct daripada Musa Isa, bukan. Daud itu in between. Itu sebabnya Daud juga pakai Taurat. Walaupun kepadanya diturunkan Zabur, Zabur kitab puji-pujian saja. Yang hari ini kalau boleh kita tidak samakan, lebih kurang berzanji. Bukan kitab hukum, halal, haram, suruhan, perintah, bukan. Zabur itu hanya kitab puji-pujian. Namun Daud tetap menggunakan Taurat. Anak Daud bernama Sulaiman, juga kitab Taurat. Begitu juga Zakaria, Yahya, itu semua hidup sebelum Isa. Malah Yahya pula sama-sama kecil, sama-sama, maknanya perbezaan mereka lebih kurang beberapa tahun saja. Ketika umur 30 tahun, Isa diangkat jadi Rasul.
Nah, setelah Isa baru Nabi Muhammad. In between Isa to Muhammad tak ada rasul. Betul tak? Yes. Okey. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitanir rajim. Maka tatkala isteri Imran melahirkan anaknya, dia pun berkata, ya Tuhanku, sesungguhnya aku melahirkan seorang anak perempuan. Dan Allah lebih mengetahui apa yang dilahirkannya itu. Dan anak laki-laki tidaklah seperti anak perempuan. Sesungguhnya aku telah menamai dia Maryam dan aku memohon perlindungan untuknya serta anak-anak keturunannya kepada pemeliharaan engkau dari syaitan yang terkutuk. Dari ayat ini, dengan ucapan Maryam, ya Allah, aku lahirkan anak perempuan. Betul tak ketika dia bernazar, dia menginginkan anak dalam kandungannya laki-laki? Sebab dia akan berkhidmat di masjid. Dan wanita dianggap kurang sesuai. Nah, penjelasannya begini. Setelah isteri Imran melahirkan anaknya, ternyata anak yang dilahirkan itu perempuan, padahal yang diharapkannya anak laki-laki. Maka nampak jelas pada wajahnya rasa sedih dan kecewa untuk melaksanakan nazarnya. Dia jadi sedih. Macam mana aku dapat tunaikan nazarku? Dia berkata, ya Tuhanku, aku melahirkan anak perempuan. Ungkapan ini menggambarkan seolah-olah isteri Imran ingin memohon ampun kepada Allah bahawa anak perempuan itu tidak patut memenuhi nazarnya, iaitu berkhidmat di Baitul Maqdis. Tetapi Allah lebih mengetahui martabat bayi perempuan yang dilahirkan itu. Bahkan dia jauh lebih baik dari bayi lelaki yang dipohonkannya. Iaitu dengan kuasa Allah. Hadirin dan hadirat, kemuliaan seseorang apakah berdasarkan jantina? Hampir sebut ustaz tadi, tidak sebut jenama. Laki-laki perempuan, bukan. Kalau ustaz boleh sebutkan isyarat itu dalam ayat 13 surat Al-Hujurat. Tolong ikuti. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabail lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wahai sekalian manusia, aku jadikan kamu dari seorang laki-laki dan seorang wanita. Siapa maksudnya laki-laki? Adam. Wanita Hawa. Dan aku jadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa, supaya kamu saling kenal mengenali. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. Hadirin dan hadirat, masih ingat tak apa sebab ayat ini turun? Atau dah lupa? Ustaz dah sebut lebih kurang 3 tahun lalu. Lama sangat. Dah lupa. Ketika penaklukan kota Mekah, Nabi hancurkan berhala seluruh Kaabah. Ingat? Nah, alhamdulillah. Perlu diteruskan? Nah, Ustaz teruskan untuk new students saja. Ya. Lalu Nabi suruh Bilal naik ke atas Kaabah untuk azan.
Lalu sahabat-sahabat Nabi yang lain yang tak disuruh, yang terdiri dari kalangan orang Arab yang handsome, apa kata mereka? Ama wajada Muhammadun muazzinan ghaira hadzal ghurab. Apakah Nabi Muhammad tidak adakah tukang azannya selain gagak hitam itu? Bilal bin Rabah, orang Afrika, Ethiopia. Statusnya hamba abdi. Dia tidak ada harta, tidak ada rupa. Dia hitam. Dikatakan oleh sahabat, Muhammad, tidak adakah tukang azan selain gagak hitam itu? Betul tak itu ada nada penghinaan? Turun ayat tadi. Boleh faham? Kemuliaan bukan terletak pada lelaki dan wanita. Itu maksudnya. Kemuliaan tidak terletak apa suku bangsa. Kemuliaan terletak pada takwa seseorang. Boleh faham tak? Lihat tu. Memahami ayat berdasarkan asbabun nuzul lebih mantap, membuat kita lebih mantap dan yakin. Oleh sebab itu, kita tolong rakyat Malaysia jangan hina pendatang-pendatang yang cuba hendak cari rezeki secara halal di sini. Dari Myanmar, dari Indonesia, dari mana-mana sajalah. Bukan di situ letaknya mulia hinanya seseorang di sisi Allah. Tak. Tapi takwa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya sempena Ustaz sebut perkara tadi, Ustaz ulang sekali lagi apa yang Ustaz pernah sebut. Kemuliaan kita orang Melayu bukan karena kemelayuan kita. Betul tak? Kononnya declare kita lebih mulia dari Chinese, dari India. Tak. Chinese Muslim barangkali lebih mulia daripada kita Melayu yang tidak Islamik. Bapa-bapa dan ibu-ibu sekalian, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Betul tak orang-orang utama ni? Mereka mulia di sisi Allah karena kearabannya atau karena menerima Islam sepenuhnya? Betul tak? Di situ isyaratnya. Oleh sebab itu, kita bangga sebagai Melayu, alhamdulillah. Kita juga bersyukur karena dilahirkan mak bapak dah Islam. Tapi jangan terlalu bangga dengan kemelayuan kita, apalagi keislaman kita hanya sekedar keturunan. Wujud tak hari ini rakan kita yang revert, yang masuk Islam baru 5 tahun, dia kaji Quran dan Sunnah, ternyata kualiti keislamannya better daripada kita yang sudah 50 tahun dalam Islam. Kalau Islam kita hanya Islam keturunan. Di sinilah rahasianya mengapa kita kena belajar tafsir. Betul tak? Sebab setuju tak kalau Ustaz katakan 20-30 tahun yang lalu tidak begitu popular subjek ini. Yang popular tajwid. Langsung naik ke taranum. Tafsir tidak. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan dengan menyebut ungkapan ini menggambarkan seolah-olah isteri Imran ingin memohon ampun kepada Allah bahawa anak perempuan itu tidak patut memenuhi nazarnya, iaitu berkhidmat di Baitul Maqdis. Tetapi Allah lebih mengetahui martabat bayi perempuan yang dilahirkannya itu. Bahkan dia jauh lebih baik dari bayi laki-laki yang dipohonkannya. Allah Subhanahu Wa Taala menolak persangkaan isteri Imran. Allah tolak. Allah tak setuju sangkaan macam itu. Kononnya anak laki-laki saja boleh berkhidmat. Tak. Malahan menegaskan tentang kemuliaan puteri yang dilahirkan itu. Dan setelah isteri Imran menyadari hakikat yang sebenarnya dan meyakini akan adanya hikmah dan rahasia di balik kenyataan itu, maka dia menyatakan bahawa bayi itu akan diberi nama Maryam. Ya Ibu Maryam. Apa makna Maryam? Khadimatullah. Bahasa Arabnya, Maryam bukan bahasa Arab. Ya Mary. Maryam dipanggil Mary. Betul ke Maryam Mary ada kaitan? Yes. Rupanya itu bahasa
Hebrew, Ibrani, bahasa Bani Israel, yang bila diarabkan dia menjadi khadimatullah. Khadimah, wanita yang berkhidmat untuk Allah. Itu maknanya. Khadimatur Rabb boleh, khadimatullah juga boleh. Setelah isteri Imran menyadari hakikat yang sebenarnya dan meyakini akan adanya hikmah dan rahasia di balik kenyataan itu, maka dia menyatakan bahawa bayi itu diberi namanya Maryam. Makna Maryam adalah khadimatur Rabb, iaitu wanita yang berkhidmat kepada Tuhannya. Dia tidak menarik balik nazarnya walaupun bayi itu perempuan. Dia memohon agar Allah senantiasa melindungi Maryam dan keturunannya daripada gangguan syaitan yang mungkin akan menjauhkannya daripada melaksanakan tugasnya dengan baik. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, kullu bani Adam yamussuhu syaitan yauma waladathu ummu illa Maryama wa ibnaha. Tiap-tiap anak cucu Adam yang dilahirkan dijamah atau disentuh oleh syaitan pada waktu kelahirannya, kecuali yang tidak dijamah dan disentuh Maryam dan putranya saja, iaitu Isa. Hadis riwayat Imam Bukhari, Muslim dari Abu Hurairah. Betul tak di sini nampak kelebihannya Maryam? Apalagi kalau Ustaz boleh tambah sedikit. Apa dia Ustaz? Nanti pada ayat-ayat berikutnya akan diceritakan bahawa ibu Maryam begitu lahirkan anaknya perempuan, dia langsung berdoa, Allahumma inni u'izuha bika wa zurriyataha minasyaitanir rajim. Oh Tuhan, aku berlindung kepada Engkau untuk anak perempuanku ini dan zuriat keturunannya dari gangguan syaitan. Ini kan yang Ustaz selalu sebut, berdoa apabila sesudah tahnik, belah mulut. Apa komen Nabi terhadap ayat itu? Ekoran daripada doa ibu Maryam, sempena kelahiran Maryam, berkat doa itu Maryam melahirkan Isa. Boleh faham tak? Rabbi, tolong ikuti, Rabbi inni u'izuha bika wa zurriyataha minasyaitanir rajim. Kata ibu Maryam, oh Tuhan, aku memohon pelindunganmu untuknya Maryam dan zuriat keturunannya dari gangguan syaitan. Ekoran dari doa itulah Maryam akhirnya melahirkan Isa, putra Maryam, tanpa bapa. Jadi berkesan tak dan dikabulkan tak doa ibu Maryam? Terkabul. Itu sebabnya bila kita ditakdirkan oleh Allah dapat anak lelaki ke perempuan, bagi kita yang namanya jantina itu bukan penentu. Betul tak? Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi oleh Allah anak perempuan lebih banyak dari anak lelaki. Malah anak lelakinya pula meninggal dunia sejak kecil, sehingga beliau dipanggil abtar. Nah, kita baru tafsirkan di Polo. Inna syani'aka huwal abtar. Muhammad, mereka kata engkau terputus. Terputus apa? Zuriat. Sebab anak perempuan Fatimah, Hasan dan Hussein bin Ali bin Abu Talib. Dia bukan merujuk kepada bin Fatimah binti Muhammad, bukan begitu. Semua anak kan dibangsakan pada bapa. Jadi abtar maknanya terputus.
Makna abtar sebenarnya binatang yang apabila terputus ekornya. Cecak. Cecak bila terputus, kan dia masih boleh hidup lagi. Tapi dipanggil cecak yang abtar. Itu sebabnya bila ada khutbah Jumaat, tidak ada tahmid, puji-pujian dan selawat ke atas Nabi, dipanggil dengan al-khutbatul batra. Batra ini muannasnya, femininnya. Muzakkarnya abtar. Khutbah yang terputus. Itu sebabnya bila doa, kita doa langsung saja Rabbana atina fid dunya hasanah tanpa alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam, itu namanya doa abtar. Doa yang terputus dari keberkatan. Tuduhan orang-orang Arab jahiliyah terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda abtar, betul atau tidak? Atau salah? Salah, sebab kata ulama, walaupun Nabi Muhammad tidak ada anak lelaki, namun nama beliau terus dikenang sampai hari kiamat. Betul tak? Sebut saja Nabi Muhammad, orang akan jawab sallallahu alaihi. Orang mendoakan Nabi. Mana pernah terputus Nabi Muhammad punya nama, keharumannya. Sementara Abu Jahal, Abu Lahab musuhnya terus dilaknat dan dikutuk sampai hari kiamat. Lalu kamu katakan Muhammad abtar? Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Permohonan Hana, iaitu ibu Maryam, diterima baik oleh Allah Azza wa Jalla. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Maka Tuhannya menerimanya sebagai nazar dengan penerimaan yang baik dan mendidiknya dengan pendidikan yang baik dan menjadikan Zakaria pemeliharanya. Allah Subhanahu wa taala menerima Maryam sebagai nazar. Maaf, Allah Subhanahu wa taala menerima Maryam sebagai nazar disebabkan permohonan ibunya. Allah terima. Allah meridainya untuk menjadikannya orang yang semata-mata beribadat dan berkhidmat pada Baitul Maqdis. Walaupun Maryam masih kecil dan perempuan pula, Allah terima. Padahal orang yang dikhususkan untuk berkhidmat di Baitul Maqdis biasanya hanyalah laki-laki yang akil baligh dan sanggup melaksanakan perkhidmatan. Namun nazar ibu Maryam Allah terima tak? Walaupun dia perempuan, bukan lelaki, walaupun dia masih kecil, ibu Maryam tetap antarnya Mesir ke Masjidil Aqsa, ke Baitul Maqdis. Walaupun dia masih kecil, belum boleh buat kerja lagi. Nanti akan sampai ke suatu berita atau suatu kisah antar jemput. Akhirnya adik ipar Hana yang bernama Zakaria offer, bagaimana kalau Maryam aku saja yang jaga. Itu sebabnya ada, maaf, Zakaria kalau adik ipar Hana, maknanya adik beranak. bukan. Isteri Zakaria adik Hana. Betul tak? Jadi adik ipar in-law, adik ipar Hana. Tak pastilah adik ipar ke abang ipar ke, itu tak begitu jelas. Yang penting bukan Zakarianya, tapi isteri Zakaria itu adik beradik Hana. Boleh faham? Dan sebenarnya terjadi perebutan juga. Tengok Maryam yang comel, cantik. Semua ulama-ulama Yahudi yang ada dalam masjid
semua menginginkan untuk jadi penjaga Maryam. Tapi akhirnya dapat ke tangan Zakaria. Bukan karena Zakaria uncle-nya, bukan. Nanti kita akan sampai beritanya, iaitu mereka sama-sama pergi ke sungai Jordan dengan memanah. Kalau ada 10 orang ulama Yahudi ini, termasuk Zakaria, namanya berundi. Tahu berundi? Berundi dengan memanah ke dalam sungai, mana yang lebih lambat timbulnya anak panah, dialah yang layak. Lalu dibuatlah demikian. Ternyata yang paling lambat adalah panah milik Zakaria. Boleh faham tak? Ceritanya menarik. Cerita dalam Quran menarik. Maknanya bukanlah serahkan begitu saja. Mengapa ada tawaran seperti itu? Karena mereka semua kasihan melihat Hana ulang alik. Anak masih kecil. Betul tak? Sedangkan suami dah tak ada lagi, balu. Oleh sebab itu mereka ambil berat terhadap ini. Mereka semua menginginkan agar Maryam menjadi anak angkat mereka. Ternyata akhirnya yang layak menerima Maryam siapa? Zakaria, atas kehendak Allah Azza wa Jalla. Allah menerima Maryam sebagai nazar disebabkan permohonan ibunya. Allah meredainya untuk menjadikannya orang yang semata-mata beribadat dan berkhidmat kepada Baitul Maqdis walaupun Maryam masih kecil dan perempuan pula. Padahal orang yang khusus untuk berkhidmat Baitul Maqdis biasanya laki-laki yang akil balik dan sanggup melaksanakannya. Allah memelihara dan mendidik Maryam serta membesarkannya dengan sebaik-baiknya. Pendidikan yang diberikan oleh Allah kepada Maryam meliputi pendidikan rohaniah dan jasmaniah. Maka dia menjadi seorang yang berbadan sehat dan kuat serta baik budi pekertinya. Dan Allah telah menjadikan Nabi Zakaria sebagai pengasuh dan pelindungnya. Siapa jadinya? Zakaria. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, bila dikatakan pendidikan yang sempurna itu hendaklah pendidikan jasmani dan rohani. Betul tak? Itu sebabnya di dalam kitab Tarbiyatul Aulad fil Islam, iaitu pendidikan anak-anak menurut perspektif Islam, oleh Dr. Abdullah Nasih Alwani. Bagus kalau kita dapat beli. Sudah diterjemahkan dalam bahasa Malaysia. Indonesia sudah ada terjemahannya, beberapa jilid. Ketika beliau membahas tentang pendidikan menurut kacamata dan perspektif Islam, mendidik anak-anak menurut perspektif Islam, ada 6 pendidikan. Ada 4 pendidikan paling kurang. Tak usah kita bahas di sini, tapi yang Ustaz jelaskan di sini, hanya hendak jelaskan di sini, mendidik jasmani saja tak cukup kalau tidak dididik rohani. Itu sebabnya barangkali ada yang masih ingat apa kata Imam Ibnul Qayyim, insan dinamakan insan selagi ada 2 unsur, jasmani dan rohani. Kalau insan mau sehat dengan kesehatan yang sempurna, dia hendaklah senantiasa memberi makan jasmani juga memberi makan rohani. Betul tak? Nah, kata beliau, cara memberi makan jasmani, kita hendaklah ambil apa yang tumbuh di atas permukaan bumi. Kita breakfast dengan roti canai, dengan nasi lemak, lunch dengan nasi, dengan daging, sayur mayur, ikan, dinner juga macam itu. Sedangkan rohani pula hendaklah diberi makan dengan yang turun dari langit. Apa dia yang turun dari langit? Ini dia, wahyu. Dan wahyu pula terbagi 2 cabang. Bila 100% makna dan susunan kata-katanya dari Allah, Quran namanya untuk kita.
Dan bila makna wahyu dari Allah pada Nabi, Nabi dibenarkan menyusun bahasa sendiri, itu namanya hadis Nabi. Betul tak? Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa kita sekarang ini sedang diberi santapan rohani? Yes, kita selalu gunakan itu. Santapan rohani. Oleh sebab itu, manusia yang apabila hanya menyihatkan jasmani saja, makan, minum, tapi rohani tak diberi makan, tak banyak beza dengan kambing. Tak banyak beza dengan kerbau. Minta maaf, bahasa kasar barangkali. Betul tak? Binatang kan macam itu. Dan hadirin dan hadirat, kita juga tidak boleh hanya beri makan rohani, berlagak nak jadi malaikat. Tak mau makan, tak mau minum. InsyaAllah cepat innalillah. Dua-dua. Betul tak? Mengapa kelas ini kita buat hari Ahad? Supaya kita ada peluang untuk datang. Betul tak? Selain kita weekend, kita isi dengan jalan-jalan, okey. Tapi untuk beberapa jam kita isi dengan santapan rohani. Ada faedah tak? Ada faedah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sampai ke bahagian terakhir. Diriwayatkan bahawa ibunya menjemput dan mengantarnya ke masjid. Siapa nama ibunya? Ana, mengantar anak perempuan bernama, lalu meletakkannya di hadapan para pendeta yang ada di sana. Hana bawa Maryam, letakkan di depan pendeta yang sedang duduk-duduk atau beribadat. Dia berkata, ambillah oleh kamu anak yang aku nazarkan ini. Hana offer, ambillah. Para pendeta saling berebut bayi itu, karena ia putri pemimpin mereka. Siapa pemimpin mereka? Siapa bapa Maryam? Betul tak Maryam orang saleh dan disegani? Ya, semuanya berebut. Karena anak itu bukan sembarang anak. Anak pemimpin mereka. Masing-masing ingin menjadi pengasuhnya. Nabi Zakaria kemudiannya berkata, aku lebih berhak mengasuhnya karena makciknya adalah isteriku. Ini dia yang Ustaz maksudkan tadi. Isteri Zakaria adalah saudara perempuan ibu Maryam. Saudara perempuan Hana. Tetapi para pendeta menolak pandangan Zakaria kecuali jika ditentukan melalui undian. Maka pergilah mereka semua ke sungai Jordan untuk melepaskan anak panah mereka masing-masing ke dalam sungai tersebut. Siapa yang anak panahnya dapat bertahan menghadapi arus sungai dan lebih cepat timbul ke permukaan sungai, maka dialah yang berhak mengasuh Maryam. Minta maaf, Ustaz tadi mengatakan makin lambat timbul. Ini yang makin cepat timbul. Dan ditambah pula, mana anak panah yang dapat melawan arus? Wallahu alam. Detailnya kita tak tahu sangat sebenarnya. Cuma dapat gambaran macam itulah. Okey. Ternyata Nabi Zakaria alaihi salam yang menang karena anak panah beliaulah yang memenuhi syarat-syarat tersebut. Lalu Maryam segera diserahkan kepada Zakaria untuk diasuh dan dididik sebagai asuhan makciknya sendiri. Zakaria waktu itu ada isteri, maknanya bila dijaga oleh Zakaria samalah dijaga oleh makciknya. Tolong ikuti ayat yang terakhir untuk pagi ini. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala 'alayha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa
Qala ya Maryam anna laki hadza Qalat huwa min indillah Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab Tiap-tiap kali Zakaria masuk untuk menemui Maryam di mihrab, dia mendapati makanan di sisinya. Zakaria berkata, "Hai Maryam, dari mana kamu memperoleh makanan ini?" Maryam menjawab, "Makanan ini daripada Allah. Sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendakinya tanpa hisab." Tatkala Maryam sudah mula dewasa, kata orang gadis sunti, dah mula 15 barangkali 17 umurnya, dia pun telah mula beribadat di mihrab. Tahu makna mihrab? Iaitu tempat ibadat yang dikhaskan dalam satu rumah. Ada tempat untuk beribadat atau tempat musalla di rumah kita, bolehlah. Setiap kali Zakaria masuk ke dalam mihrab, dia mendapati di sisi Maryam makanan dan bermacam-macam buah-buahan yang sepatutnya tidak ada pada waktu itu karena belum datang musimnya. Hadirin dan hadirat, di tempat kita tak begitu nampak sangat perbezaan buah-buahan, tapi di negeri Arab ada buah-buahan musim sejuk, ada buah-buahan musim panas. Anehnya yang Maryam dapati, di sisi Maryam ini ada buah-buahan musim panas padahal ketika itu musim sejuk. Beliau dapati buah-buahan musim sejuk padahal ketika itu musim panas. Boleh faham? Ini yang mengherankan Zakaria. Anna laki haza, bukan maknanya dari mana kau dapat laki-laki ini. Anna laki haza, laki bukan laki ini, bukan dari mana kau dapat suami ini, bukan laki-laki. Dari mana semua ini ada di sisimu? Maryam jawab dengan yakin, dia datang daripada Allah. Allah beri rezeki kepada siapa yang dia kehendaki. Allah Akbar. Menunjukkan bahawa Maryam sendiri ada kelebihan tak? Ada kelebihan. Nabi Zakaria mendapati buah-buahan musim panas padahal ketika itu musim sejuk. Demikian sebaliknya. Setiap kali Maryam ditanya oleh Zakaria dari mana dia memperolehi makanan dan buah-buahan tersebut, maka Maryam hanya menjawab, makanan itu daripada Allah. Sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada siapa yang dia kehendakinya tanpa batas. Oleh sebab itu, apabila kita taat kepada Allah, Allah boleh bagi tak? Allah boleh bagi tak? Itu sebabnya tolong jangan hanya diucap ayat 1000 dinar. Fahami dia punya falsafah. Tolong ikuti, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tak sangka-sangka. Oleh sebab itu, apa makna takwa pada Allah? Buat suruhan, jauhi larangan. Boleh tak dengan kata lain ayat tadi disimpulkan, ingin mendapat solution problem yang kita sedang hadapi, berhadapan dengan mak mertua ke, berhadapan dengan anak ke, berhadapan dengan cucu ke, berhadapan dengan masyarakat ke, betul tak puncanya, solusinya atau kuncinya pada takwa? Begitu juga rezeki yang tak disangka-sangka akan datang, puncanya semuanya pada takwa. Boleh tak istilah hari ini, Maryam adalah seorang wanita yang bertakwa pada Allah? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ya, nampaknya kita ada masa 5 minit lagi. Kalau ada pertanyaan silakan. Ya Tok. Tadi
kan ada anak Angkat. melalui undi. Ya, undi. Itu bukan cara tertayur. Okey, bagus tu. Terima kasih. Ustaz, mengambil keputusan melalui undi, tidakkah itu termasuk bab yang dilarang oleh Nabi, tatayur atau tiarah? Sedangkan Nabi sebut inna tiarata syirkun. Tiarah adalah syirik. Ustaz jawab, tidak masuk tu. Dia tidak termasuk bab itu. Islam sangat menggalakkan untuk membuat satu-satu keputusan melalui undi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila beliau akan musafir, beliau suruh isterinya berundi. Mana yang menang dalam undian, dia yang akan ikut Rasul. Begitu adilnya Rasul. Dia tak kali ini Aisyah. Next time Aisyah lagi. No. Undi. Betul tak? Dari situ semuanya tidak ada rasa terkilan. Apalah Rasul, itu ke itu yang dibawanya. Bukan. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Lau ya'lamun nasu ma fi saffil awwal wan nida'i." Siapa yang tahu kelebihan azan, nida itu maknanya panggilan azan, wasaffil awal dan kelebihan saf yang pertama, lalu dia tidak mendapati peluang untuk azan dan saf yang pertama kecuali dengan cara berundi, niscaya dia akan ikut berundi untuk dapat kelebihan itu. Nah, dalam hal ini untuk menyatakan keadilan, walaupun Zakaria adalah uncle-in-law bagi Maryam. Betul tak? Uncle mendatanglah lebih kurang. Uncle mendatanglah daripada antinya kan isteri. Okey, isteri Zakaria. Okey, uncle mendatanglah ni Zakaria. Walaupun dari sudut kelebihan power, betul tak dia ada kelebihan berbanding dengan padri-padri lainnya. Namun demikian untuk menyatakan keadilan, dia mau berundi juga. Tidak, insya-Allah tu. Adapun tatayur ini, kalau Ustaz boleh luaskan sedikit, dia diambil dari perkata tair, iaitu burung. Iaitu apabila orang-orang Arab jahiliyah dulu ingin bepergian musafir, dia akan keluarkan burung dari sangkar lalu dilepas. Bila burung itu terbang ke arah kanan, dia teruskan pemergian, ini bermakna baik perjalanan dan lancar. Tapi bila burung tersebut ternyata terbang ke arah kiri, dia gagalkan, dia tangguhkan pemergian, sebab ini tanda akan timbul masalah atau bencana. Macam itu tu. Jadi ini tidak termasuk bab yang dilarang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, seorang sahabat ustaz ada menonton TV di mana seorang ustaz mengatakan menggerakkan jari semasa tahiyat adalah perbuatan Syiah. Bagaimana dapat saya jelaskan perkara ini kepadanya? Hadirin dan hadirat, menggerakkan jari ini ada hadisnya dari Rasulullah, derajatnya hasan. Derajatnya hasan. Bukan lemah, hasan. Walaupun tidak sampai ke tahap sahih. Hasan maknanya baik. Taharrukul asabi yuharribus syayatin. Atau kama qala Rasul. Menggerak-gerakkan jari dapat mengusir syaitan. Sebab pergerakan ini sebagai lambang tauhid. Bila hati kita terus mentauhidkan dan mengesahkan Allah, betul tak? Syaitan sangat benci dengan tauhid. Apalagi kata Nabi dalam satu ucapannya, syaitan berkata, qala syaitanu halaqtun nasa bizunub wa halakuni biqauli la ilaha illallah wal istighfar. Sabda Nabi, syaitan pernah berkata,
cara aku memusnahkan dan membinasakan manusia dengan menyuruh mereka buat maksiat. Tapi cara manusia memusnahkan dan membinasakan dan menghancurkan aku dengan la ilaha illallah dan astaghfirullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh, apabila kamu berjalan di permukaan bumi dan nampak rumah-rumah ibadat non-muslim, angkat tanganmu ke atas sambil menyebut la ilaha illallah. Oleh sebab itu, bagi ustaz yang mendakwa bahawa menggerak-gerakkan jari ketika tasyahud adalah amalan Syiah, sorry kalau ustaz katakan kurang baca, kurang telaah kitab. Betul tak? Adapun masalah menggerak-gerakkan jari, Imam Syafi'i gerak sekali, imam yang lain bergerak-gerak, itu bab teknikal. Betul tak? Jangan kata gerak ini. Kalau dihubungkan dengan Syiah, ustaz setuju juga. Tapi Syiah gerak tangan. Betul tak? Ketika salam, bukan jari tapi tangan. Ini tidak. Ahlus Sunnah tak macam itu. Ahlus Sunnah hanya jari. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, ustaz tolong beritahu sekali lagi nama buku untuk didik anak yang ustaz cakap. Okey. Tolong ikuti, Tarbiyatul Aulad fil Islam. Pendidikan anak-anak di dalam Islam. Itu dia punya literal translation. Mungkin diterjemahkan dengan bahasa bebas, mendidik anak-anak menurut perspektif Islam. Okey. Dia dikarang oleh Dr. Abdullah Nasih Alwani, salah seorang ulama dari Arab Saudi. Kalau tak salah ada 2 jilid. Sudah diterjemahkan dan bagus sekali. Boleh didapati di mana-mana toko buku terkenal. Ya. Okey. Kita tutup dan jumpa lagi insya-Allah minggu hadapan. Nana boleh di sini? Okey, minggu hadapan insya-Allah nanti mungkin kita minta supaya disusun lebih awal. Bagi yang datang lebih awal, diletak tersusun, tolong susun dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.